FM dan Sarawak Pagi. Berita pagi edisi 27 Oktober bersama saya, Azamuddin Hussein. Ya, saudara, Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB di Kuala Lumpur, Putrajaya dan Selangor dilanjutkan selama 14 hari lagi sehingga 9 November ini. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menjelaskan perkara berkenaan diputuskan dalam mesyuarat khas Majlis Keselamatan Negara MKN selepas meneliti perkembangan semasa penularan COVID-19 di Lembah Klang. Setakat ini, penilaian risiko yang dijalankan oleh anggota Kementerian Kesihatan Malaysia mendapati masih terdapat lokasi yang berisiko tinggi bagi penularan COVID-19 sama ada di Wilayah Persekutuan, Kuala Lumpur, Putrajaya dan juga Negeri Selangor. Mengambil kira penilaian risiko terhadap penularan wabak ini, maka hari ini kerajaan bersetuju untuk melanjutkan perintah PKPB, Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat di Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya dan Selangor selama 14 hari lagi. Jelas beliau, prosedur standard operasi SOP bagi kawasan berkenaan adalah sama seperti yang diumumkan sebelum ini. Jadi Sabah MKN bersetuju melaksanakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD di Taman Mesra dan Taman Mawar disandarkan bermula 28 Oktober sehingga 10 November 2020. Ini disebabkan terdapat peningkatan kes positif di dua lokasi tersebut. PKPD ini merangkumi 5,100 unit rumah melibatkan 22,500 penduduk. Sementara itu, PKPD di Taman Khazanah Indah dan Pangsapuri Mutiara Kasih di Lahad Datu serta Felda Umas di Kalabakan juga dilanjutkan bermula 27 Oktober sehingga 9 November 2020. Peningkatan kes positif masih dikesan di ketiga-tiga lokaliti. Operat SOP-nya sama seperti yang diumumkan dulu, iaitu di segi kawalan pergerakan keluar masuk dan sebagainya. Cuma ada pindaan sikit, iaitu ada sedikit kelonggaran, iaitu kedai runcit dibenarkan beroperasi dari jam 6 pagi hingga 6 petang yang bertujuan memberi peluang kepada penduduk untuk membeli barang keperluan asas. Saya dah sebutkan, biasanya kalau bantuan daripada kerajaan adalah bantuan berbentuk makanan. Tetapi keperluan bayi, susu bayi misalnya, tidak dibekalkan. Sementara itu, PKPB akan dilaksanakan di Zon Nilai Negeri Sembilan berkuat kuasa 28 Oktober sehingga 10 November ini. Jelas Datuk Seri Ismail Sabri, keputusan itu mengambil kira peningkatan kes positif dalam kalangan warga asing di lokasi berkenaan. Selain itu, Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD akan dilaksanakan di Putra Point Nilai juga mulai 28 Oktober sehingga 10 November. Terdapat dua lokaliti tempat tinggal pekerja asrama di Putra Point Nilai yang dikesan menyumbang kepada peningkatan kes positif COVID-19, iaitu yang pertama ni Jalan BBN 1-7B dan Jalan BBN 1-7F serta Jalan BBN 1-2E. PKPD di Putra Point merangkumi Jalan BPN 1-7B, Jalan BBN 1-7F dan Jalan BBN 1-2E akan mula berkuat kuasa pada 28 Oktober 2020 sehingga 10 November 2020. Selaras dengan pengumuman pelanjutan tempoh PKPB, kesemua institusi pendidikan yang mendaftar dengan Kementerian Pendidikan Malaysia KPM juga akan terus ditutup sehingga 9 November ini.
Kementerian Pendidikan menerusi kenyataan memaklumkan institusi pendidikan yang terlibat termasuk tadika, sekolah harian, sekolah berasrama penuh, sekolah swasta, kolej vokasional, kolej matrikulasi dan Institut Pendidikan Guru IPG. Justeru pentadbir sekolah serta institusi pendidikan diarah untuk memastikan guru-guru, tenaga pengajar serta murid dan pelajar terus melaksanakan pengajaran dan pembelajaran di rumah. Selain itu, manual pengajaran dan pembelajaran di rumah boleh dimuat turun di portal rasmi KPM www.moe.gov.my. Sistem penjagaan kesihatan awam dan perubatan di negeri Sabah masih berfungsi seperti biasa walaupun terdapat peningkatan kes COVID-19 yang tinggi di negara itu. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Noh Hisham Abdullah menegaskan tidak timbul isu sistem penjagaan kesihatan awam dan perubatan di negeri itu lumpuh seperti didakwa sebuah portal baru-baru ini. Tak benar, kita ada 24 hospital di negeri Sabah dengan makmal kesihatan awam di Kota Kinabalu. Jadi kita menggunakan 24 campur dengan hospital Medan, kita ada 25 hospital tengah berfungsi dengan baik. Dan kita tak ada kekurangan katil setakat ini, kita tak ada kekurangan peralatan contohnya ventilator dan sebagainya. Jadi saya rasa apa mereka yang nak buat laporan ataupun kebimbangan mereka, biarlah berdasarkan pada fakta, iaitu rujuk pada Kementerian Kesihatan. Jadi berapa jumlah kewangan yang telah diluruskan dalam lebih daripada 30 juta kita dah hantar dan untuk perolehan, iaitu perolehan darurat. Memperincikan perkara itu, beliau berkata pada masa ini sebanyak 7 hospital disediakan untuk merawat pesakit COVID-19 pada tahap 3, 4 dan 5. Manakala kapasiti 4,822 katil disediakan berbanding 2,566 katil sebelum ini. KKM juga mengenal pasti 6 lagi pusat kuarantin dan rawatan risiko rendah bagi merawat kes COVID-19 pada tahap 1 dan 2, menjadikan kesemua pusat rawatan tersebut sebanyak 16 buah. Sementara itu, Tan Sri Dr. Noh Hisham Abdullah memaklumkan KKM telah membentangkan situasi semasa COVID-19 dalam mesyuarat Raja-Raja Melayu yang dipengerusikan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ahad lalu. Selain perkembangan terkini pandemik, turut dipersembahkan mengenai tindakan menurunkan kadar keboleh jangkitan serta isu vaksin. Saya telah ditanya mengenai vaksin. Jadi pada kita masih berusaha melihat pada perkembangan vaksin terkini, iaitu walaupun dah ada 9 kajian telah dijalankan, iaitu kajian fasa 3, tetapi kita masih belum mendapatkan laporan lengkap daripada 9 kajian tersebut. Jadi usaha-usaha telah dijalankan oleh Kementerian Kesihatan bersama dengan MOSTI untuk melihat pada perkembangan vaksin dan juga perolehan vaksin tersebut. Beliau berkata KKM turut berkongsi unjuran penularan kes termasuk senario jangkitan COVID-19 selain jangka masa KKM menjalankan tugas di lapangan serta situasi di Sabah. Ya, saudara, 3 kluster baru dikenal pasti melibatkan negeri Sabah, Negeri Sembilan dan juga Perak. Kluster Kapur melibatkan daerah Kudat Sabah yang dikenal pasti positif hasil saringan komuniti pelauh yang menetap di Kampung Tanjung Kapur. Hasil saringan terhadap 127 individu, 46 dikesan positif manakala 81 yang lain masih menunggu keputusan. Kluster kedua ialah kluster Hampar. Kluster baru ini melibatkan daerah Rembau di Negeri Sembilan. Case index bagi kluster ini iaitu case ke 23,736 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 21 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Rembau. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 4 lagi case positif COVID-19. Sehingga 26 Oktober 2020, sejumlah 578 individu telah pun disaring, di mana 5 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 4 kes baru pada hari ini. 96 individu adalah negatif dan 477 individu masih menunggu keputusan. Manakala kluster penjara Tapah melibatkan daerah Batang Padang di Perak, hasil saringan di penjara Tapah bermula 12 Oktober lepas. Sehingga kini 2,268 telah menjalani saringan. 11 daripadanya dikesan positif, 1,820 negatif manakala 437 lagi masih menunggu keputusan.
927 kes positif baru COVID-19 melibatkan 21 daerah di Sabah. Daerah Kota Kinabalu mencatatkan kes tertinggi sebanyak 532 kes. Daripada jumlah itu, 439 kes adalah dari kluster penjara Kepayan. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Datuk Seri Masidi Maranjun, dalam kenyataan media menyatakan daerah Tawau mencatatkan kes kedua tertinggi iaitu sebanyak 81 kes. Manakala 14 kes saringan bergejala dan 4 kes saringan kendiri serta 68 kes saringan kontak rapat, 4 kes saringan kemasukan hospital dan 3 kes saringan sebelum bekerja. 5,476 pesakit dilaporkan telah sembuh. Manakala 7,164 pesakit sedang menerima rawatan di seluruh Sabah. Bilangan kematian adalah 7 orang. Jumlah kumulatif kes COVID-19 di negeri itu adalah 12,745 kes. Terdapat satu kluster baru di daerah Kudat iaitu kluster Kapur sebanyak 46 kes. Datuk Masidi yang juga Menteri Kewangan 2 Sabah memaklumkan sebanyak 90,471 bakul makanan telah diagihkan kepada golongan sasar. Sementara itu, 65 sekatan jalan raya dilaksanakan melibatkan 27,609 kenderaan diperiksa. Sebanyak 234 buah kenderaan diarah berpatah balik dengan 6 tangkapan dan 25 kompaun dikeluarkan atas kesalahan melanggar prosedur operasi standard SOP. Beralih ke perkembangan luar negara, Sepanyol mengumumkan perintah darurat bagi seluruh negara bagi mengekang penularan COVID-19. Perintah terbabit berkuasa selama 6 bulan. Perkara itu diumum Perdana Menteri Pedro Sanchez telah mendapat kelulusan kabinet. Ekoran itu, darurat akan berlangsung sehingga 9 Mei tahun hadapan. Perintah itu membolehkan kerajaan tempatan menguasakan perintah berkurung pada waktu malam bermula 11 malam sehingga 6 pagi. Satu-satunya kawasan dikecualikan daripada perintah berkurung ialah Kepulauan Canary kerana kerajaan berpendapat kes di situ tidak serius. Penduduk menyifatkan perintah darurat terbabit sebagai sesuatu yang perlu dilakukan. Justeru, mereka akan patuh arahan kerajaan. Ya, China mengumumkan sekatan ke atas entiti Amerika Syarikat yang terlibat di dalam penjualan senjata kepada Taiwan. Antara syarikat berdepan sekatan baru itu adalah Lockheed Martin, Boeing Defense dan Raytheon. Kementerian Luar China turut meminta Amerika Syarikat menghormati prinsip pentadbiran wilayah China dan membatalkan penjualan senjata kepada Taiwan. China akan terus mengambil langkah perlu bagi melindungi kedaulatan wilayah dan kepentingan keselamatannya. Minggu lalu, Jabatan Negara Amerika Syarikat meluluskan penjualan sistem 3 senjata kepada Taiwan, merangkumi pengesan, peluru berpandu dan artiler bernilai hampir $2 bilion Amerika. China menganggap Taiwan adalah sebahagian wilayahnya dan sedia melaksanakan misi ketenteraan bagi mempertahankan wilayah. Manakala Taiwan bertegas mahu menjadi sebuah negara merdeka. Salah satu langkah yang dilaksana Taipei adalah mengukuhkan pasukan tentera bagi menangani sebarang ancaman China. Difahamkan 800,000 pekerja sektor industri dari wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya, Labuan, Selangor dan Sabah akan terlibat dengan keputusan yang kita buat hari ini, 800,000. Manakala yang melibatkan penjawat awam di kawasan tersebut adalah seramai lebih kurang 200,000. Bermakna 1,000,000. Jadi kita boleh kurangkan pergerakan 1,000,000 pekerja. Dan ini saya kira boleh membantu untuk mengurangkan jangkitan COVID-19.
bertemu kembali. Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO menyarankan agar inisiatif rekonsiliasi nasional atau agenda perdamaian nasional segera dilaksanakan dengan menggembleng penyertaan semua parti politik yang bernaung dalam Kerajaan Perikatan Nasional PN dan parti-parti pembangkang. Menerusi kenyataan media dikeluarkan sejuru selepas mesyuarat MKT UMNO malam tadi, Presidennya Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menjelaskan ahli-ahli parlimen parti itu akan terus mendukung Kerajaan PN. UMNO bagaimanapun menggesa kerjasama sedia ada ditambah baik berpaksikan nilai penghormatan dan kesepakatan politik pada masa sama mengekalkan keputusan terdahulu tanpa kerjasama PKR dan DAP. Mesyuarat MKT UMNO yang bermula pada 9 malam di Menara Dato' On Kuala Lumpur berlangsung hampir 3.5 jam. Kenyataan Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid turut menyebut UMNO menjunjung kasih di atas keputusan yang di-Pertuan Agong untuk menolak permohonan yang dipersembahkan oleh Perdana Menteri masuk pelaksanaan darurat. UMNO mendukung sepenuhnya titah dan saranan yang di-Pertuan Agong dan Majlis Raja-Raja agar dihentikan segala ketegangan politik bagi memastikan kestabilan negara terus dipertahankan. Bagi UMNO, keputusan tersebut adalah amat bijaksana dan cukup melegakan rakyat. UMNO turut mencadangkan supaya kerajaan mengambil pendekatan lebih inklusif melangkaui perbezaan ideologi parti dalam menangani pandemik COVID-19 dan kesan negatif ekonomi yang dihadapi rakyat. Ya, sementara itu, kepimpinan Barisan Nasional BN mengadakan pertemuan bagi membincangkan langkah seterusnya yang harus diambil oleh parti itu susulan titah yang di-Pertuan Agong bahawa tiada keperluan untuk mengisytiharkan darurat di negara ini. Mesyuarat antaranya membincangkan tentang sokongan parti terhadap Kerajaan Perikatan Nasional PN. Council meeting, and then the policy group and also meeting today. Let them go through the meetings. I just had cabinet this morning, today is with all the MPs in BN. I think we'll have to find a way forward. Whatever decisions that we make, it must be on the basis of what is good for the rakyat and for the country. Datuk Seri Syamuddin yang juga Bendahari Agung BN memberi penjelasan tersebut kepada media selepas menghadiri pertemuan khas BN di PWTC Kuala Lumpur. Dalam pada itu, Pengerusi UMNO Sabah, Datuk Seri Bong Motaradin menyifatkan tuntutan beberapa pihak yang meminta Perdana Menteri meletakkan jawatan tidak menjamin kemeluk politik negara berakhir. Malah timbalan Ketua Menteri Sabah itu berpendapat ia akan menyebabkan situasi semasa lebih bercelaru. Ya, saudara, Malaysia komited dalam pelaksanaan agenda memperkasa ekonomi kreatif bukan hanya di peringkat tempatan, malah di peringkat antarabangsa. Ia selaras dengan agenda ekonomi kreatif antarabangsa untuk pembangunan mampan 2021 Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah, Malaysia mengalu-alukan usaha mempromosikan pertumbuhan ekonomi kreatif dengan membudayakan inovasi yang membuka peluang inklusif untuk semua penggiat industri. Now, as one of the countries who co-sponsored the International Year of Creative Economy for Sustainable Development, I have the pleasure of informing you that we will, of course, be adopting what we have been co-sponsoring. You can count on us that we would like to be together with the rest of the global community in not only acknowledging the significance of the creative economy, but also to work hand in hand in order to move the creative economy towards greater performance in many of the areas. Justeru penubuhan Majlis Pembangunan Industri Kreatif Negara MPIKN merupakan langkah awal ke arah merealisasikan misi tersebut yang dirangka sejajar matlamat pembangunan mampan PBB atau SDG 2030. Beliau berucap dalam forum maya penerapan Malaysia dalam tahun ekonomi kreatif antarabangsa untuk pembangunan mampan 2021 PBB. Anjuran bersama KKMM, PBB dan My Creative Ventures. Antara yang dibincangkan isu kerjasama serantau industri kreatif dan langkah-langkah intervensi pemulihan sektor kreatif pasca COVID-19.
Ya, bajet 2021 yang akan dibentangkan 6 November depan. Pastinya semua pihak mengharapkan sesuatu yang positif bagi terutama bagi golongan mahasiswa. Justru itu mereka berharap agar bantuan kerajaan kepada mahasiswa sebelum ini dapat diteruskan. Jelas mereka pemberian baucer buku dan kad diskaun siswa Satu Malaysia Kasim sangat membantu mahasiswa dalam menguruskan perbelanjaan mereka di universiti. Saya harapkan dengan bantuan yang sebelum ni, yang contohnya e-penjana dan semua orang dapat tu, saya harapkan boleh teruskan lagi lah. Contohnya baucer, buku semua tu kan. So dapat sedikit sebanyak ringankan beban kami dan juga ibu bapa kami. Apa yang kerajaan dah usahakan ni, bolehlah teruskan. Maksudnya sebab nak ringankan beban pelajar kan, kita orang pun banyak benda nak kena buku ke semua. Semacam harap kerajaan dapat teruskanlah apa yang diorang dah ni. Macam kalau saya cakap tadi, penjana semua tu. Harapan saya agar kerajaan dapat memberikan bantuan kepada orang yang lebih memerlukan. Macam kami bersyukur saja dengan apa yang ada, tapi sebagai pelajar kami ada standard kami sendiri, so masih memerlukan bantuan jugalah. Tapi alhamdulillah bila dapat ni, bersyukur sangatlah. Masih dalam berita pagi. Tiga maut manakala tiga lagi cedera dalam kemalangan jalan raya yang berlaku berdekatan Simpang Salkra, Saratok, Jalan Saratok Sarike di Sarawak. Maklumat awal Pusat Gerakan Operasi Bomba Sarawak menyatakan pihaknya menerima panggilan kecemasan pukul 5.44 petang. Kesemua mangsa terlibat adalah dari sebuah kereta yang bertembung dengan sebuah lori kargo. Ketiga-tiga mangsa disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian oleh pihak perubatan. Manakala tiga lagi yang cedera dihantar ke Hospital Saratok untuk rawatan. Pemandu lori kargo bersama kelindan tidak mengalami sebarang kecederaan. Dua belas orang dipercayai mempunyai kaitan dengan sindiket penipuan pelaburan saham dalam talian ditahan. Hasil serbuan di sekitar Bakelang itu turut merampas wang tunai puluhan ribu ringgit. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, Datuk Zainuddin Yaakob dalam satu kenyataan media berkata 10 lelaki dan 2 perempuan warga China itu berumur lingkungan 23 hingga 37 tahun. Mata wang yang dirampas termasuk wang tunai Hong Kong, Yuan dan Macau. Siasatan juga mendapati sindiket yang beroperasi sejak September 2019 ini beroperasi di beberapa kondominium dan hotel mewah secara berpindah-randah. Menurut Datuk Zainuddin, mereka mempengaruhi orang ramai untuk melabur dalam skala besar menggunakan aplikasi WeChat dan pembayaran melalui Alipay yang tidak memerlukan mangsa berjumpa ahli sindiket. Tiada sebarang laporan mengaitkan sindiket ini dengan rakyat tempatan dan ketua sindiket masih diburu polis. Orang ramai dinasihat agar sentiasa berhati-hati dengan tawaran pelaburan yang diterima dari media sosial. Ya, hati-hati dan elak ditipu. Perisa mesej pesanan ringkas SMS yang menawarkan bantuan kewangan atau pembiayaan peribadi daripada koperasi. Pastikan sahih dan elak daripada menjadi mangsa penipuan. Peringatan dibuat pengarah Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM Pulau Pinang, Zakaria Ahmad Jusoh yang mendedahkan banyak aduan diterima sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan PKP berhubung bantuan pembiayaan peribadi daripada pelbagai jenis koperasi yang dapat diakses dalam media sosial. Orang ramai boleh menghubungi pejabat SKM atau datang terus bertemu pegawai SKM terdekat untuk menentukan kesahihan sesebuah koperasi.
nasihatkan supaya orang awam merujuk kepada Suruhanjaya Koperasi Malaysia untuk menentukan kesahihan koperasi itu dapat diwujudkan. Setelah Suruhanjaya menyiasat, kita akan maklumkan bahawa inilah koperasi yang betul-betul melaksanakan aktiviti yang memberi manfaat kepada koperasi. Beliau berkata demikian dalam program Keusahawanan Digital dan Pengisytiharan Indeks 50 Koperasi. Warga kerja RTM digesa terus bekerja keras dalam mempertahan reputasi stesen penyiaran ini sebagai antara jenama media paling dipercayai di Malaysia. Ia selaras visi dan misi RTM untuk memenangi hati dan pemikiran rakyat sekaligus kekal menjadi media pilihan utama. Menekankan perkara itu, Ketua Pengarah Penyiaran Dato' Ruzain Idris percaya hasrat tersebut mampu dicapai berdasarkan penggunaan fasiliti termoden bertaraf antarabangsa. Dan kita berikan satu keyakinan kepada masyarakat di luar sana, memang kita boleh berpegang kepada apa yang kita janjikan. So itu je harapan saya. Maknanya apa-apa news dan apa-apa pun yang masyarakat ingin tahu, dia pertama sekali optionnya adalah RTM. Itu yang kita mahu. Dan itu yang cuba saya harapkan dapat saya kekalkan. Beliau meninjau operasi bilik berita RTM termasuk studio fizikal 360 darjah yang pertama seumpamanya di Malaysia. Terdahulu, Datuk Ruzain menghadiri sesi taklimat bersama pengarah berita Ewas Semasa, Saiful Zaman Yusof dan warga pengurusan berita RTM. Pelitup separuh muka diwajibkan berkuat kuasa 1 Ogos 2020. Pemakaian pelitup separuh muka diwajibkan di tempat awam dan sesak semasa menggunakan pengangkutan awam seperti bas, taksi, LRT, KTM, kenderaan e-hailing. Juga semasa berada di tempat awam seperti pasar awam, pasar tani, pasar malam, pasar raya, tempat tumpuan pelancong dan panggung wayang. Tidak diwajibkan memakai pelitup separuh muka semasa menggunakan kenderaan persendirian. Kanak-kanak berusia 2 tahun ke bawah dan kanak-kanak juga tidak digalakkan dibawa ke tempat awam yang sesak. Tidak diwajibkan memakai pelitup separuh muka ketika melakukan aktiviti fizikal serta semasa bersenam atau beriadah. Kesetiaan kepada raja dan negara. Keluhuran perlembagaan. Kedaulatan undang-undang. Kesopanan dan kesusilaan. Ya, saudara, berita pagi berakhir di sini. Bersama-sama kita mengekang penularan COVID-19. Paling utama, amalkan mengimbas My Sejahtera di mana jua anda berada. Dengan itu, saya Azamuddin Hussein. Assalamualaikum dan kita berjumpa lagi.